Saya tidak dapat memastikan di mana anak tuan-tuan itu berada. Jadi oleh sebab itu, tuan sebaik tuan-tuan ibu bapak bersama mereka. Dan ibu bapak tuan sekarang ini yang betul-betul mengambil berat, mengambil tahu jadwal waktu anak-anak tuan-tuan setiap hari Senin hingga Jumat untuk pastikan bahwa mereka itu memang belajar mengikuti PDPR. Saya tidak nafikan ada juga anak-anak tuan-tuan yang jarang bersemuka dengan ibu bapak. Oke, itu berlaku juga macam di daerah saya sendiri. Ibu bapak hanya tahu anaknya masih hidup saja. Dia tidak tahu anaknya balik ke rumah kah, ada di rumah kah, atau sebagainya. Itu kekangan yang berlaku. Tapi bila anak-anak tuan-tuan ke sekolah, anak tuan-tuan itu sentiasa dijaga oleh kami. Dan kami mengharapkanlah supaya ibu bapak sangat-sangat mengambil peduli dan ambil berat terhadap anak-anak tuan-tuan, khasnya dalam mengikuti pembelajaran PDPR yang setakat ini kami telah atur jadwal waktu mereka supaya mereka dapat mengikuti perkembangan semasa pembelajaran mereka. Dan saya sangat mengharapkan sekali lagi supaya kita, ibu bapak, sentiasa memantau pergerakan anak-anak. Pastikan anak-anak itu bangun awal untuk mengikuti pembelajaran bermula jam 7. Itulah harapan kami semua sebenarnya warga SMK Silumin, supaya ibu bapak dapat memberi kerjasama kepada sekolah sebagai ibu bapak pertama memantau pembelajaran aktiviti anak-anak tuan-tuan. Setakat ini kami telah mengatur banyak program. Sebentar lagi guru ICT kami akan menjelaskan tentang aplikasi yang dibangunkan oleh beliau untuk memantau dan memastikan keaktifan anak-anak tuan-tuan dalam mengikuti PDPR. Jadi saya sekali lagi lah mengharapkan supaya ibu bapak dapat memberi kerjasama dan sangat-sangat mengambil tahu terhadap pergerakan anak-anak kita dalam mengikuti pembelajaran PDPR. Sekali lagi juga teman-teman mengucapkan terima kasih pada unit bimbingan dan counseling karena telah jaya mengatur program ini untuk kesadaran kita, khasnya ibu bapak, terhadap kepedulian anak-anak mereka di rumah semasa PDPR. Dan sebelum terlambat juga, saya ingin mengucapkan tanya dan terima kasih kepada ibu bapak karena sekolah SMK Silumin telah melonjak pencapaian akademik yang terbaik SPM yang baru lalu dan terkini STTM. SMK Silumin ini merupakan sekolah daerah sebidang yang mempunyai keputusan terbaik dalam pemeriksaan sijil tinggi sekolah. Tanya kepada bapak terhadap anak-anak mereka dan tanya juga kepada anak-anak tuan-tuan karena sentiasa prihatin dalam mengurus pembelajaran mereka untuk menuju halal 7 masa hadapan mereka. Saya juga sangat memfokuskan di antara halal 7 saya sebagai pentadbir dan bersama pasukan SMK Silumin ialah untuk memajukan pendidikan anak-anak tuan-tuan di daerah sekitar. Saya juga diantaranya mengharapkan kerjasama ibu bapak dalam kita memajukan sarana sekolah
Saya mohon nanti mungkin ada perkara-perkara yang saya perlukan bantuan daripada Ibu Bapak, terutamanya dari segi tenaga, Ibu Bapak, untuk kita majukan sarana sekolah SMK Sinumin. Itulah harapan saya sebagai pentafsir di SMK Sinumin, supaya nanti apabila saya bergerak keluar dari sekolah itu, kita sudah nampak beberapa perubahan dari segi akademik pencapaian anak-anak tuan-puan dan pesarana sekolah. Dengan itu saya rasa panjang juga ucapan tua di kesempatan ini. Sekali lagi saya mengucapkan banyak terima kasih pada Ibu Bapak yang dapat meluangkan masa bersama semua staf SMK Sinumin, khasnya bimbingan konseling yang telah mengatur program ini, sehinggalah saya rasa hari ini antara kejayaan dan peluang saya dapat bercakap dengan berpuluh juga lah mungkin Ibu Bapak hadir pada hari ini. Terima kasih dan salam sejahtera. Sekian. Baiklah, terima kasih diucapkan kepada Pengetua SMK Sinumin atas penyampaian ucapan sebentar tadi. Baiklah, seterusnya kita pergi kepada pembentangan laporan penglibatan pelajar dalam PDPR melalui iRespond. Dengan segala hormatnya dijemput kepada penjelas iRespond SMK Sinumin, Puan Ismadiha, yang istri membentang laporan tersebut. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh dengar kan? Selamat pagi dan salam sejahtera. Boleh. Yang berusaha Tuan Pengetua SMK Sinumin, Tuan Tio Gunfa, yang dihormati rakan-rakan guru dan para ibu bapa, saya akan membentangkan laporan pelibatan murid dalam PDPR untuk tempoh 4 minggu yang telah berlangsung, iaitu yang bermula daripada 17 Mei hingga 25 Jun lalu, iaitu sebelum cuti Hari Raya dan selepas cuti Hari Raya lah. Untuk makluman ibu bapa, pelibatan anak-anak tuan-puan dalam PDPR direkodkan dalam sistem iRespond. Saya pasti tuan-puan pernah mendengar berkaitan iRespond. Tuan-puan boleh memantau pelibatan anak-anak tuan-puan dalam PDPR melalui sistem iRespond ini, yang mana linknya telah dikongsikan dalam grup kelas anak-anak tuan-puan. Dalam sistem iRespond, pelibatan murid dibahagikan kepada beberapa kategori murid, iaitu aktif, kurang aktif, pasif dan tidak respon. Kumpulan pelajar yang aktif ini adalah yang mengikuti kelas PDPR dan menghantar tugasan PDPR. Manakala kumpulan murid kurang aktif adalah murid yang ikut kelas PDPR tetapi hanya untuk beberapa mata pelajaran tertentu sahaja. Mereka juga menghantar tugasan tetapi untuk beberapa mata pelajaran tertentu juga sahaja. Ada kalanya murid ini pasif mata pelajaran tertentu dan tidak respon mata pelajaran tertentu. Murid yang pasif pula adalah yang mendaftar kehadiran sahaja dalam kelas PDPR tetapi tidak menghantar tugasan PDPR. Murid yang tidak respon adalah murid yang tidak mengikuti kelas PDPR. Okey, ini adalah bilangan pelajar yang aktif, pasif, kurang aktif, tidak respon PDPR untuk tingkatan 1. Kalau kita nampak di slide ini, bilangan aktif pada minggu pertama PDPR ramai 43 orang. Tetapi semakin lama PDPR berlangsung, semakin berkurang bilangan pelajar yang aktif. Yang tidak respon juga
semakin bertambah. Jika minggu pertama yang tidak respon 18 orang, apabila sudah masuk minggu keempat PDPR, yang tidak respon adalah 25 orang. Ini adalah untuk tingkatan 1. Untuk tingkatan 2, bilangan aktif juga kita dapati semakin merosot. Minggu pertama, 17 hingga 21 Mei ini adalah yang sebelum cuti hari raya, 39 orang. Selepas cuti hari raya, minggu kedua 21 hingga 25 Jun, iaitu minggu lalu, hanya 22 orang sahaja yang aktif. Bilangan yang tidak respon pula semakin meningkat daripada 28 orang kepada 37 orang. Dan sebenarnya untuk makluman ibu bapa, pelajar tingkatan 2 adalah pelajar yang paling ramai tidak respon PDPR. Tingkatan 3 pula sama juga seperti tingkatan 1 dan tingkatan 2. Bilangan murid yang aktif semakin merosot daripada minggu ke minggu. Bilangan murid yang tidak respon semakin meningkat daripada minggu ke minggu. Kalau tingkatan 3, minggu pertama yang tidak respon 14 orang. Tetapi minggu keempat, minggu 21 hingga 25 Jun lalu, 34 orang murid tidak respon PDPR. Ini adalah untuk tingkatan 4. Tingkatan 4 juga menunjukkan kemerosotan bilangan aktif daripada 38 orang kepada 26 orang. Yang tidak respon meningkat daripada 14 orang kepada 20 orang. Bilangan kurang aktif atau pasif ni yang menghantar nama saja dalam kelas PDPR juga semakin meningkat. Okey, ini adalah untuk tingkatan 5. Tingkatan 5 adalah pelajar yang akan mengambil peperiksaan SPM tahun ini. Jadi, pihak sekolah sangat berharap ibu bapa cakna untuk pelajar, terutama untuk pelajar tingkatan 5, kerana bilangan pelajar tingkatan 5 yang tidak respon juga mula bertambah. Jika minggu pertama pada 13 orang, cuma 13 orang saja yang tidak respon, tetapi minggu keempat PDPR sudah mula meningkat kepada 19 orang. Dan pelajar yang aktif ini adalah daripada kelas 5 Ibnu Sina. Kelas-kelas lain iaitu kelas 5 Al-Khwarizmi, 5 Ibnu Khaldun dan 5 Al-Biruni kebanyakannya kurang aktif ataupun pasif dan tidak respon. Untuk tingkatan 6, alhamdulillah tidak ada pelajar yang tidak respon, cuma ada pelajar yang kurang aktif ataupun pasif. Okey, ini adalah sedikit rumusan untuk PDPR. Pihak sekolah memahami kekangan dalam melaksanakan PDPR ini iaitu mungkin pelajar yang tidak terlibat, pelajar yang tidak dapat mengikuti kelas PDPR ini adalah kerana mereka tiada talian internet, kerana mereka mungkin menghadapi masalah capaian internet yang lemah. Ada juga yang berkongsi telefon. Jadi kalau berkongsi telefon mungkin bagi peluang pada abang dulu ke, adik dulu ke, dan mungkin juga mereka kehabisan data atau tiada data untuk mengikuti semua kelas PDPR. Walau bagaimanapun, pihak sekolah telah berusaha untuk mengatasi kekangan tersebut dengan menyediakan modul offline. Tingkatan 5 telah menerima modul tersebut sebab mula ambil daripada semalam modul offline. Guru kelas juga telah berusaha menghubungi ibu bapa pelajar untuk meminta mereka cakna kelas PDPR anak-anak. Juga makluman mengenai PDPR telah dihebahkan. Sebagai contoh, telah dihebahkan dalam grup Persatuan Ibu Bapa dan Guru SK Banting secara unofficial. Dan pada hari ini, alhamdulillah, pihak sekolah dengan kerjasama UBK
telah mengadakan program sarana ibu bapa cap kenal PDPR dan harap objektifnya tercapai. Dan juga Cikgu Terry telah mengambil inisiatif dengan mewujudkan aplikasi Mi Ganjaran yang mana pelajar akan mendapat ganjaran lah jika mengikuti PDPR. Okey, setakat ini dahulu pembentangan untuk laporan pelibatan aktif pelajar dalam PDPR. Mudah-mudahan program ini diberkati dan mencapai objektif dia. Terima kasih. Baiklah, terima kasih diucapkan kepada Puan Ismaliha di atas pembentangan laporan penglibatan pelajar dalam PDPR. Maafkan saya, kesilapan disebut tadi Puan Ismaliha adalah penyelaras PDPR SMK Sidomi. Okay, baiklah, kita pergi kepada agenda yang seterusnya. Dalam program pada pagi ini, slot UBK yang akan disampaikan oleh Puan Zuraini binti Musa selaku Guru Bimbingan dan Kaunseling SMK Sidomi. Dipersilakan. Okay, Puan Zuraini boleh teruskan dengan slot UBK, peranan ibu bapa dalam PDPR. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekejap ya, saya berikan dulu slide. Okey, dengar suara saya? Dengar. Okey, saya teruskan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sahabat saya, Cikgu Malina. Yang dihormati Cikgu Zulfa, Pengetua IDP Lumin, Barisan Penolong Kanan, Ketua Bidang, Rakan-rakan guru serta kehadiran ibu bapa yang amat dialu-alukan pada hari ini. Okey, pada hari ini saya ingin berkongsi tajuk peranan ibu bapa dalam membantu anak-anak, memastikan anak-anak mengikuti PDPR. Okey. Okey, seperti yang kita lihat tadi yang telah dibentangkan oleh Ketua Bidang Wabik, Penyelaras Irespon, memang kita rasa khawatir melihat kehadiran pelajar-pelajar ke kelas PDPR. Jadi di sini saya ingin berkongsi sedikit berkaitan dengan peranan ibu bapa. Okey, yang pertama, okey, menyediakan ruang belajar yang selesa. Okey, sebagai ibu bapa, kita tahu sekarang pelajar sepenuhnya belajar di rumah. Jadi kita perlu menyediakan ruang belajar. Karena masa belajar di rumah ini adalah masa yang panjang, dari pagi sampai ke petang lagi. Jadi kita perlu menyediakan ruang yang selesa untuk anak-anak belajar.
Kalau boleh tuan-tuan dan puan-puan sediakanlah kerusi atau meja seperti keadaan di sekolah lah kalau boleh. Kalau tidak, bergantung kepada bagaimana keadaan atau situasi di rumah tuan-tuan dan puan-puan. Okey, seterusnya menyimak jadwal PDPR. Seperti yang Ketua bagi tahu tadi, PDPR ini, waktu PDPR kita telah berikan pelajar-pelajar ini jadwal waktu sama seperti waktu persekolahan, cumanya dia ada kurang sedikit mata pelajaran. Jadi sebagai ibu bapa kita kena makna atau prihatin terhadap jadwal anak-anak kita. Sebaiknya kita letakkan di ruang belajar ataupun bagi ibu bapa yang bekerja dan ibu bapa yang berada di rumah pun boleh simpan di dalam telepon. Jadi kita boleh cek pada tiba-tiba waktu. Bagi ibu bapa yang berada di rumah sebelum masa atau ibu-ibu telah sedikitlah untuk memantau anak-anak dalam keadaan kita bekerja di rumah. Kita masih lagi boleh meninjau-ninjau anak kita yang belajarkan. Bagi ibu bapa yang bekerja mungkin sekali-kala bolehlah call anak. Okey, tanya abang, kakak, okey sudah masuk kelas sejarah hari ini, sudah masuk kelas geografi hari ini. Setidak-tidaknya anak itu rasa kepedulian ibu bapa. Okey. Seterusnya elakkan gangguan. Okey. Sebaik-baiknya tempat ataupun ruang belajar itu jauh sedikit daripada ruang menonton TV. Sebabnya kalau ada adik-adik yang menonton TV akan rasa terganggu, elakkan mendengar radio ataupun suasana yang mengganggu. Kalau saya tidak galakkan sangatlah kalau belajar di dalam bilik walaupun ada privacy. Sebabnya apabila anak-anak ini belajar di dalam bilik masing-masing, terutamanya pada waktu pagi, godaan hitam bantal itu selalu kuat, takut tertidur. Jadi gangguan-gangguan inilah yang kita coba untuk kurangkannya, tuan-tuan dan puan-puan. Apa-apapun bergantunglah bagaimana keadaan atau situasi rumah tuan-tuan dan puan-puan. Okey, seterusnya kita pergi kepada yang keempat, iaitu muat turunlah aplikasi PDPR. Okey, di SMP Domain yang saya lihat, kebanyakan guru-guru menggunakan aplikasi Telegram, WhatsApp. Pastikanlah di telefon atau di gadget anak-anak tuan-tuan dan puan-puan ada aplikasi tersebut untuk membolehkan anak-anak mengikuti kelas PDPR. Di samping itu banyak lagi lah aplikasi lain yang biasa guru gunakan, contohnya Google Meet yang macam kita buat sekarang ini. Selamat pagi dan selamat. Pastikan juga aplikasi yang lain yang guru-guru sarankan. Okey. Seterusnya menyimak buku-buku dan kerja sekolah. Okey. Sekali-kala ibu-ibu, bapa-bapa ni kalau ada masalah apa, semaklah kerja-kerja anak yang guru-guru berikan. Bukanlah memang kita tidak semua mata pelajaran itu kita tahu. Dan saya sendiri pun sebagai guru kadang-kadang ada juga mata pelajaran anak yang kita kurang paham. Contohnya yang bukan subjek yang kita ajar. Jadi, tapi sekurang-kurangnya kita semaklah kerja anak-anak kita lihatlah adakah anak-anak itu membuat dengan baik, sudah menghantar. Tidak pun setiap hari, kurang-kurangnya seminggu adalah 2 kali kita melihat hasil-hasil kerja sekolah anak-anak. Dan bila kita berbuat demikian, anak-anak otomatis akan rasa, oh, mama saya, ayah saya rupanya fikir dengan pelajaran saya. Okey, seterusnya kerap menyimak WhatsApp, Telegram anaknya. Ini pun kita kena balance juga. Ibu bapa kena selalu memantau lah Telegram, WhatsApp anak-anak. Biasanya guru-guru akan menyampaikan info melalui grup-grup WhatsApp semua. Dan kita di sini kita boleh mengetahui sama ada anak-anak kita aktif ataupun tidak ketika kelas PDPR. Sekiranya kurang aktif, kita berikanlah nasihat.
kita minta lah anak-anak beri respon ketika guru mengajar. Di samping itu juga bila kita kerap cek atau melihat, menyimak telepon anak-anak, untuk kita di sana kita dapat memantau lah dengan siapa anak-anak kita berkawan. Oke, karena pemantauan awal itu lebih baiknya tuan-tuan dan puan-puan. Oke, seterusnya memantau kehadiran online. Oke, bagi yang saya katakan tadi, bagi ibu bapa yang berada di rumah, mungkin senang kita pantau anak-anak. Tapi mungkin bagi ibu bapa yang bekerja, bolehlah balik kerja ataupun malam kita cek telepon, kita pantau kehadiran. Kadang-kadang hari itu kita hadir. Kadang-kadang anak kita, kalau kita call, dia hadir telat, hadir bersama kadang-kadang. Ya, jadi kita kena pantau lah selalu kehadiran online anak-anak. Seterusnya, sekarang ini zaman sudah berubah. Jadi kita sebagai ibu bapa ini pun kenalah pun berubah, tapi kenalah belajar daripada aspek digital. Itu yang berkaitan, terutama yang menggunakan gadget atau contohnya cara kita mengendalikan laptop, gadget apa semua. Tapi saya rasa kalau handphone memang semua ibu bapa pun termasuk kan, terutamanya yang teknikal seperti pendaftaran Google apa semua, mendownload, upload semua. Tapi kalau pelajar sekolah menengah memang tidak ada masalah, sebab mereka memang cepat sangat belajar. Dan kita jangan malu lah ataupun ego, kita sama-sama lah belajar dengan anak. Sebab anak ini dia lebih advance daripada kita. Kan saya sendiri pun banyak juga bertanya-tanya dengan anak bagaimana kalau mau buka aplikasi itu. Mereka ini memang sangat-sangat hebat. Oke, yang seterusnya, maklumkan kepada pihak, kepada guru ataupun pihak sekolah mengenai kesangan yang dihadapi. Oke, tuan-tuan dan puan-puan, ibu bapa yang dihormati, kita tahu cabaran yang dihadapi oleh ramai keluarga pada hari ini ya. Setiap kita mempunyai kisah hidup, cerita hidup keluarga yang tersendiri. Jadi sekiranya ibu bapa menghadapi kekangan atau masalah yang menyebabkan anak-anak tidak dapat hadir di DPR, maklumkan terus kepada pihak sekolah. Tidak supaya guru-guru yang berkenaan atau pihak sekolah dapat tahu apakah masalah pelajar tersebut. Kiranya masalah boleh dibantu pihak sekolah, insya-Allah beserta dengan pihak PIBB dan banyak agensi luar yang memberikan bantuan. Oke, seterusnya menyusun semula perbelanjaan. Oke. Oke, tuan-tuan dan puan-puan. Oke, pembelajaran ini PDPR menuntut kita untuk membeli banyak peralatan ya. Kalau dulu kita tidak tekankan sangat macam gadget-gadget ini, tapi sekarang dia adalah satu keperluan. Terutamanya telepon, dia bukanlah satu benda yang murah. Kurang-kurang pun harga memang beratus kan. Jadi di sana pun bagi keluarga yang kurang berkemampuan, dia memang agak berat, tapi yang boleh buat sekurang-kurangnya ibu bapa dapat menyediakan satu telepon, satu keluarga pun sudah cukup untuk membolehkan anak-anak berfungsi, dapat mengikuti DPR. Dan bila sudah ada gadget pula, kita kena fikirlah pula data untuk data internet setiap bulan. Jadi sebagai ibu bapa kita kena budgetlah perbelanjaan. Kalau dulu mungkin kita bayar untuk satu telepon, mungkin sekarang 2 ataupun 3 kan. Jadi dalam keadaan yang sekarang kita mungkin ada yang kehilangan pekerjaan, kurang pendapatan, kena terpaksa berjimat atau kena pandailah membagi perbelanjaannya tuan-tuan dan puan-puan. Oke, seterusnya memastikan anak-anak sakna dengan adab berinteraksi di media sosial ya tuan-tuan dan puan-puan. Ini tidak jauh bedanya dengan berinteraksi dengan bersuka. Itu ajarkanlah anak dengan adab berinteraksi. Contohnya bila bertanya atau beri jawaban
terhadap guru-guru berinteraksi dengan guru-guru dan kawan-kawan. Sekiranya ada soalan-soalan ataupun perkara-perkara yang dirasakan sensitif ataupun pribadi, kita nasihatkanlah anak-anak jangan share atau tanya dalam grup, tapi teruslah bertanya kepada guru tersebut. Kita takut nanti dia dijadikan isu oleh orang lain. Kadang-kadang orang tidak faham apa masalah yang kita hadapi. Dan satu lagi pesankan dengan anak, hati-hati apabila berkongsi sesuatu di media sosial. Sebab sekarang ni zaman viral kan, apa-apa pun boleh jadi viral. Okey, seterusnya berilah ganjaran. Bila kita lihat anak kita semakin hari semakin rajin ataupun semakin aktif mengikut kelas, berilah ganjaran walaupun tidak mahal. Walaupun kita tidak mampu, kita masakkanlah, kita buat masakkanlah makan kegemaran anak, ataupun paling kurang pun berikanlah ujian. Hebat anak mama, hebat anak ayah, berikan ujian. Kalau hari-hari kita suarakan, dia boleh jadi satu doa kepada mereka. Okey, puan-puan dan tuan-tuan, sebenarnya kita, apa yang penting, kita kena terbuka, kita kena menerima keadaan kita sekarang. Kita sudah berubah, kita sudah berada di norma baharu, kita tidak boleh tidak kena ikut juga. Okey, dan banyak-banyakkanlah bersabar, walaupun kita dihimpit dengan berbagai masalah, dengan perangai anak-anak kita, banyak-banyakkan bersabar. Kalau rasa macam sebab saya pun mengalami sendiri dengan keadaan tiga orang anak usia, jadi banyak-banyakkan bersabar. Kalau kita rasa mungkin kita keluar setiap dengan keadaan sendiri, apa semua, bersyukurlah. Dan satu lagi bersyukur kerana inilah masanya kita diberikan peluang untuk bersama-sama dengan anak-anak. Kalau sebelum ini setiap hari boleh kira berapa jam kita bersama dengan anak, kan malam pun kita ini sudah tidur awal, esok pergi ke sekolah hujung minggu. Tapi sekarang ni kita diberi peluang untuk bersama-sama dengan anak kita, dan kita tidak tahu tuan-tuan dan puan-puan berapa lama lagi masa kita bersama dengan mereka. Gunakanlah masa yang ada sekarang ni dengan sebaik-baiknya. Dan yang sangat penting, berdoalah setiap masa, ikutlah kepercayaan agama masing-masing. Sebab anak ini adalah harta kita yang paling berharga. Dan hari ini, masa inilah yang akan menentukan masa hadapan mereka. Jadi tuan-tuan, tolonglah, bantulah kami agar anak-anak tuan dapat mengikuti kelas, dapat menimba ilmu. Sebab guru-guru sering berusaha tidak dapat online, offline, tidak dapat ini, kita pun juga lagi cara baru. Dan itu cara itu usaha guru-guru. Sekarang ini usaha tuan-tuan di rumah memastikan anak-anak terlibat aktif dalam pendidikan. Okey, saya rasa apa yang saya sebut dan apa yang saya kongsikan tadi memang ramai ibu bapa yang sudah buat. Kita sekarang ini berkongsi apa yang berkongsi ilmu. Kalau ada yang baru tu kita ilmu baru, kalau ni kita pun baru dilaksanakan. Kalau ada yang rasa perempuan baru tu. Okey, saya rasa itu sahaja. Saya mohon ampun dan maaf banyak ada salah kata yang boleh menyinggung perasaan bapak saya. Okey, sekali lagi terima kasih ibu bapa kerana hadir. Inilah ibu bapa yang hebat yang akan memastikan anak-anaknya berjaya dalam pelajaran. Sekian, terima kasih. Baiklah, terima kasih kepada Cikgu Zuraini binti Musa atas perkongsian mengenai peranan dalam memastikan anak-anak SMP Sidumi tetap belajar dari rumah dan mendapat ilmu. Okay, seterusnya kita pergi kepada agenda yang seterusnya, iaitu perkongsian ataupun pembentangan mengenai aplikasi Nika Ajaran yang akan disampaikan oleh Guru ICT SMP Sidumi. Dengan hormatnya dipersilakan kepada Cikgu Terry untuk membentangkan pembentangan. Terima kasih.
Oke, terima kasih kepada pengurusi majelis. Selamat pagi dan selamat sejahtera. Katakan tidak kepada nomor 16. Katakan ya kepada 10 terbaik. Sabah hebat, guru hebat, ibu bapak hebat, dan pelajar pun hebat. Oke. Yang saya hormati Tuan Pengetua Teo Gunfa, para barisan petabir, guru-guru, ibu bapak, dan mungkin ada pelajar di dalam ini. Selamat datang dan terima kasih karena sudi hadir ke sarana ibu bapak kita pada hari ini. Oke, baiklah, hari ini saya Cikgu Terry daripada unit ICT SMK Sendumingin akan membentangkan mengenai dengan satu aplikasi yang kita panggil pelbagai sebutan nama ada. Ini ganjaran ada, nanti saya kasih tahu apa dia punya sebutan yang sebenarnya lah. Ya. Alright. Alah, hilang satu. Oke, yang ini sebenarnya. Oke. Cara sebutannya ada orang cakap nih, ganjaran. Oke. Ada juga saya buat, saya terpikir my i ganjaran ataupun my ganjaran. Mana-mana sajalah yang janji ada ganjaran di belakangnya kan, yang boleh disebutkan. Sebenarnya macam-macam nama ada nih. Oke, so ini adalah salah satunya branding ataupun produk kita lah yang hanya ada di SMK Sendumingin. Oke, tidak ada kamu jumpa di App Store yang begini punya apps. Ini adalah produk kita dan ini adalah inovasi daripada SMK Sendumingin lah. Apa yang saya lihat dan tersentuh hati saya untuk buat aplikasi ini selama 3 hari. Dalam 3 hari itu, hari itu kami ada dialog prestasi mengenai dengan kurikulum, mengenai dengan prestasi pelajar lah. Saya terdetik membuat satu pembaruan ataupun satu penghargaan kepada murid. Ya, kenapa kita tidak buat sesuatu benda yang boleh direkodkan dan pelajar nampak dorang punya usaha. Jadi saya satu hari saya berpikir lah, mana cara ada. Jadi timbullah ide yang begini. Actually ide ini timbul berkenan dengan game juga Pak ini. Kan karena saya selalu dengar budak-budak push rank dia cakapan gitu. Jadi dari situ ide saya timbul. Kenapa dorang di push rank, dorang main game boleh dapat poin kan? Jadi ide itu timbul daripada sana. Oke. Okay. So, objektif sebenarnya aplikasi ini dibangunkan. Okay. Yang pertama, dia meningkatkan semangat pelajar dalam menyertai PDPR. Okay. Kita paham budak-budak semua ini bersemangat betul. Dalam minggu ini pun lebih kurang 200 sudah pengguna apps kita tuh yang masuk dalam itulah, dorong tengok dorong punya pencapaian semana. Yang kedua, mencari anugerah pelajar aktif dalam PDPR. Unit bimbingan dan konseling akan mencari pelajar yang aktif dalam PDPR lah, sebab kita mau menghargai usaha pelajar selama ini. Yang ketiga, memberi sedikit penghargaan kepada pelajar atas usaha mereka. Yang keempat, mewujudkan pelajar pertandingan saingan sehat, saingan sehat betul antara pelajar yang lain. Kita paham pelajar akan berlomba-lomba untuk push rank orang, siapa nomor 1, siapa nomor 2 dan seterusnya kan. Itu adalah satu persaingan sehat antara pelajar lah, bukan saja dalam peperiksaan, tapi kita melihat juga dalam PDPR ini lah. Yang kelima, membantu guru dan ibu bapak untuk memantau prestasi para pelajar. Dia punya pengguna apps ini adalah semua pihak, guru, pelajar, semua lah. Ibu bapak boleh tengok pencapaian ataupun prestasi kita punya anak-anak selama ini. Adakah mereka aktifkah, tidak aktifkah di dalam PDPR lah. Oke, ini adalah tindakan pelajar yang untuk mendapatkan ganjaran lah. Yang pertama tentunya dia pernah buat tugasan yang telah diberi oleh guru. Yang kedua, hantar tugasan kepada guru. Jangan saja simpan tugasan, gambar dan hantar. Yang ketiga, guru akan simak tugasan itu. Mungkin ada guru yang
mungkin ujung-ujung minggu baru dia dapat semak tuh, tunggu saja, tidak masalah tuh, tunggu saja dia akan semak. Yang keempat, guru akan mengembalikan hasil semakan tulisan kepada pelajar. Bila sudah semak, guru akan tentunya dia akan kasih balik kertas lahan ataupun gambar yang dia sudah semak. Yang kelima, pelajar akan meminta ganjaran daripada guru ataupun guru akan cakap, saya bagi kau 50 mata macam itu kan. Jadi satu rangsangan penubuhan positif kepada pelajar kita lah yang usaha mereka itu dihargai. Yang keenam, guru akan memasukkan mata ganjaran kepada pelajar. Mungkin kita punya apps itu mungkin ada lambat sedikit sebab masih lagi dalam kerja pembangunan. Kami daripada pihak unit ICT akan cuba lajukan servernya supaya kita semua senang mau tengok kan, mau key in semua. Jadi mohon untuk bersabar 2-3 minggu ni lah. Tapi masih boleh digunakan. Pelajar akan log masuk dan menyimak mata ganjaran mereka. Nanti saya akan tunjukkan bagaimana cara untuk menggunakan aplikasi yang kita bangunkan ini. Antara keistimewaan aplikasi yang dibangunkan yang memang tiada di seluruh Malaysia ni, hanya kita sudah ni Sepitang. Tentunya dalam aplikasi ini dia boleh lihat ranking top 10. Top 10 ni dinilai daripada mata ganjaran yang mereka kumpul lah. Top 10 ni maksud setiap kategori dia ada peringkat sekolah top 10, peringkat tingkatan top 10, peringkat kelas top 10, peringkat subjek top 10. Jadi mereka boleh tengok, para pelajar boleh tengok mata dorang dan mereka di kedudukan yang keberapa. Ibu bapa pun boleh tengok ni ya, tidak spesial ya pelajar. Ranking lah, ranking 1 sampai ranking 10. Pada masa yang sama juga, ini juga satu idea yang saya dapat. Dalam tu akan ada satu sijil digital di mana akan tertera lencana yang mereka sudah dapat, nama, kelas, sekolah, dan lencana dan level yang mereka dapatlah. Sijil ini akan di-print apabila buka sekolah nanti dan akan ditandatangani oleh Tuan Pengetua lah sebagai pengesahan kepada penyertaan murid. Lagi banyak mata ganjaran yang mereka kumpul, lebih banyak lencana yang akan mereka dapat. Mata ganjaran yang ada bintangnya adalah mata ganjarannya. Mata ganjaran ini dikumpul oleh semua guru subjek. Guru subjek akan key in marka mereka ataupun mata. Semua guru lah guru subjek. Jadi dia akan jumlahkan mata ganjaran tersebut. Kita kalau dalam game kan kita mau push rank ni kan, mau kasih up kita punya level. Jadi sama juga dengan kita my aplikasi ini, dia ada beberapa lencana. Kalau lencana bronze ni, dia punya mata ganjaran daripada 0 sampai 600. Maksudnya kalau kita limpas level 5 sampai level 6 ni, kita dapat lencana yang inilah. Lepas sudah dapat lencana ni, dia akan up lagi lencana silver. Di mana lencana silver ni dia 600 sampai 3000 punya mata ganjaran lah. Mereka akan dapat lencana yang ini seterusnya. Jadi makin banyak mata ganjaran, maka makin banyak mereka punya lencana lah. Ada lencana gold, lencana platinum, lencana diamond, sampai 30.000 begitu kan. Tidak mustahilnya beli kumpul begini, kalau mereka rajin, cikgu pun dah juga kedukut mau bagi mata ganjaran lah. Dan yang kita mau tengok, adakah sekolah kita dapat mencapai lencana master ataupun grand master. Kalau master punya lencana dia lebih kurang berapa nih? 500.000 poin ataupun mata ganjaran. Grand master ni 100.000 kan ya, 200.000 dia punya lencana. Tidak mustahil pelajar dapat poin begini sebab satu guru kalau dia bagi 1.000 sudah berapa kan?
gumpul 1 minggu boleh capai sampai lencana khas. Oke, link untuk semak dan kelas saya sudah bagi. Saya belum lagi buat pengumuman lah, tapi ada beberapa kelas sudah saya buat pengumuman pasal X kita nih. Ini dia punya alamat, tekan saja link yang akan diberi. mi-ganjaran.www.webhostapp.com. Ini adalah link yang percuma ini. Jadi kita guna yang ini sajalah, tapi yang sedia ada nih dulu lah. Kita pergi tengok cara-cara untuk penggunaan aplikasi My Ganjaran kita ni. Dia mudah saja nih, tidak banyak masalah. Yang pertama, kamu tekanlah link yang diberi ataupun kamu type ini. Ini link dia. Langkah kedua, dia akan keluar macam ini aplikasi handphone kan. Kalau aplikasi handphone dilawak kan ini. Jadi untuk ibu bapak boleh semak ranking anak-anak kita. Tekan butang yang senarai ranking ni. Dalam senarai ranking tu kan dia ada kategori keseluruhan, tingkatan, kelas dan subjek. Kita boleh tengok anak-anak kita punya kedudukan mengikut keseluruhan, tingkatan, kelas ataupun subjek. Ini contoh dia, kita tekan keseluruhan. Bila tekan keseluruhan, dia akan nampak satu keseluruhan sekolah lah, pelajar di dalam sekolah tu. Jadi kita akan nampak contohnya nomor 1 siapa, nomor 2 siapa, nomor 3 siapa dan seterusnya untuk top 10 lah. Mungkin ibu bapa mau tengok sijil mereka kan. Di paling kanan, paling ujung dia ada sijil digital. Ibu bapa boleh tekan butang yang sijil digital ni. Dia akan keluar yang inilah, sijil digital ini. Jangan risau, kami akan pasti akan print sijil ini sebagai penghargaan kepada murid lah bila buka sekolah nanti. Langkah ke-6, kalau macam tidak, nama pelajar itu tidak dalam senarai ranking kan, memang dia punya marka ataupun poin dia, mata ganjaran itu kurang. Ibu bapa ataupun pelajar dia akan masuk menu pelajar dan ibu bapa ni. Ibu bapa akan masukkan ataupun pelajar akan masukkan anak dia punya IC lah, anak dia punya IC ni, dan password ni adalah kod sekolah, huruf kecil. IC ni tanpa sengkang dan password dia adalah kod sekolah. Nanti kamu tanyalah apa kod sekolah. Lepas tu tekan hantar. Tekan hantar, dia akan masuk paparan pelajar. Patutnya ada paparan lagi di depan ni. Ada satu paparan di mana boleh semak ganjaran lah. Boleh semak ganjaran, pelajar semak ganjaran. Berapa yang terkini dia kumpul. Dia akan nampak guru yang bagi ganjaran. Contohnya Cikgu Nur Aniza binti Suib, dia bagi 50 ganjaran. Bila masa dia dan tarik dia bila. Kalau mau lebih detail, dia boleh tekan yang marka 50. Kenapa si Anu ini kena bagi 50 marka? Jadi kita boleh lihat di sini. Contoh beginilah. Ini saya yang buat. Tarik dia bila dan kenapa ulasan guru tu kan bagi ulasan lah. Kenapa pelajar tu dapat 100 mata? So setakat ni itu saja. Saya akhiri dengan satu video daripada unit bimbingan dengan konseling mengenai dengan pertandingan mencari anugerah pelajar aktif dalam PDPR.
sebelum saya akhiri dengan saya punya pembentangan, kami berharap unit ICT, pihak sekolah dan UBK, ibu bapa bolehlah sarankan kepada anak-anak kita untuk kumpul sebanyak mana mata ganjaran yang mereka bolehlah, jangan paksalah. Okay. Yang penting mereka ikhlas untuk buat kerja dan guru akan memberi mata ganjaran. Jadi itu saja daripada saya. Sekian dan terima kasih. Terima kasih kepada Cikgu Terry di atas taklimat pembentangan mengenai aplikasi ini ganjaran sebentar tadi dalam salah satu usaha pihak sekolah untuk menarik lagi minat para pelajar dan memberi motivasi kepada para pelajar SMK Selumin untuk lebih aktif dalam mengikuti PDPR pada masa-masa yang sukar ini, wabak ini, dan ya itulah selaku usaha daripada pihak sekolah. Jadi sekarang ni kita pergi kepada sesi soal jawab. Okay, ini adalah objektif mengapa program ini dilaksanakan. Okay. Kami dari pihak sekolah mahu mendengar apa isu yang mungkin dihadapi oleh ibu bapa di rumah. Okay, pihak sekolah juga mahu mendengar suara-suara ibu bapa mengenai apa masalah yang dihadapi. Bagaimana anak-anak ini di rumah? Adakah mereka ini mudah untuk diatur suruh belajar kah? Ataupun ada masalah lain kah? Masalah internet? Ataupun mungkin juga ada masalah penyediaan gadget yang tidak mencukupi. Ada anak yang mungkin memerlukan berkongsi gadget untuk mengikuti PDPR. Jadi oleh itu saya membuka sesi ini kepada mana-mana guru ataupun mana-mana ibu bapa yang ingin menyuarakan isu yang mungkin dihadapi sepanjang PDPR ini dilaksanakanlah disebabkan COVID-19 ini. Dan mana-mana guru ataupun ibu bapa yang ingin menyuarakan apa-apa isu saja. Persilakan. Mungkin ada guru-guru yang ingin bercakap ataupun ingin bertanyakan sebarang soalan. Okay, baik. Untuk mungkin boleh berkongsi apa permasalahan yang dihadapi di rumah untuk mengawal ataupun memantau anak-anak. Ya, boleh type di ruang. Okey, silakan Cikgu Adizul. Terima kasih Cikgu Marina. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi kepada semua rakan-rakan guru dan juga ibu bapa yang ada pada hari ini. Di sini saya ingin berfungsi selaku ketua panitia Rikajika sebagai makluman kepada ibu bapa bagi anak-anaknya yang berada di tingkatan 4 Ibnu Sina dan juga Al-Khwarizmi yang mana mereka mengambil mata pelajaran Rikajika. Kerja kursus mereka sudah pun bermula, tema sudah pun dikongsikan kepada mereka dan ada satu permasalahan lah yang saya ingin kongsikan dengan ibu bapa di mana ini makluman daripada guru yang mengajar mereka lah bahawa info tentang kerja khusus yang dikongsikan itu tidak sampai kepada anak-anak lah. Jadi saya berharap
agar ibu bapa dapat menyampaikan maklumat ini kepada anak-anak agar mereka melihat info tentang kerja khusus yang telah disampaikan oleh Cikgu Hazirah pada minggu inilah, bermula minggu ini, dan saya pun telah beri taklimat juga berkaitan kerja khusus, tetapi hanya beberapa orang sahajalah yang ikut taklimat tersebut. Dan saya risau tidak sampai maklumat tentang kerja khusus, jadi mohon ibu bapa dapat memaklumkan kepada anak-anak agar tidak terlepas untuk membuat kerja khusus inilah, sebab bulan 10 sepatutnya pemarkahan untuk kerja khusus di tingkatan 4. Jadi saya harap ibu bapa maklumkan kepada anak-anak. Itu saja, terima kasih. Okey, terima kasih Ibu Haji Zul atas perkongsian dan makluman kepada ibu bapa seperti tadi. Alright, ibu bapa dan guru-guru Okey, nampaknya ramai ibu bapa yang masih malu-malu ya untuk bercakap di sini. Okay, saya buka kepada mana-mana pentadbir SMP Sindumin yang mungkin mahu menyampaikan ucapan ataupun sebarang makluman. Persilakan. Halo, boleh dengar nggak saya? Okey, boleh madam. Silakan madam. Terima kasih. Terlebih dahulu saya mengucapkan syabas dan tahniah kepada Olivia UK atas kejayaan melaksanakan program ini, walaupun mungkin tidak begitu ramai penyertaan daripada ibu bapa. Diharapkan nanti ada recording kan nih? Kalau ada di record nanti, oke, kalau ada di record nanti boleh di-share di grup ibu PIBC lah, sebab saya rasa apa yang kita sampaikan ini sangat-sangat penting untuk sampai kepada semua ibu bapa yang berada di luar sana, sebab sekarang pun ada beberapa ibu bapa sudah left group. Sayang sekali sebenarnya program ini tidak disertai oleh semua ibu bapa, tapi mungkin juga kekangan masa, tugas-tugas, dan ada juga yang kali kalau terlalu ramai tidak boleh masuk. Itu saya harapan lah, semoga dapat di-share dan semua ibu bapak nanti dapat menonton yang selepas inilah. Jadi sangat-sangatlah diharapkan pihak sekolah sangat berharap apa saja yang diusahakan oleh sekolah mendapat kerjasama penuh daripada ibu bapak supaya dapat membantu meningkatkan kita punya prestasi, terutama sekali penyataan PDPR inilah, sehinggalah sekolah dibuka semula. Okay, thank you. Okay, terima kasih kepada Madam Syafimstin selaku penolong kanan SMP Sindumin. Saya buka lagi kepada mana-mana barisan pentadbir atau guru-guru ataupun ibu bapa yang ingin menyampaikan sebarang ucapan ataupun isu.
Okey, tidak ada lagi. Okey, kalau Cikgu Marina. okey ya. Okey, Tuan Pengetua. Ya, tampaknya barisan terakhir Cikgu saya akan sampaikan dan di situ pula macam tidak ramai pula ibu bapak mengikuti kan. Saya sebenarnya mengharapkanlah seperti kata PKM kalau ada recordingnya kita kongsikan di dalam grup ABG lah kan. Mungkin ibu bapak yang tidak dapat itu ada kekangan ya, tapi itulah bagi caranya kita mau salurkan apa yang kita buat hari ini melalui pengongsian di dalam ABG ya. Maksudnya kita forward apa yang kita buat hari ini kepada grup ABG. Oke, bagi yang ada, saya selaku menara julah di SMK Sindungin mengucapkan banyak terima kasih lah kepada usaha guru. Usaha guru sebenarnya mau memartabatkan lagi ya pendidikan anak-anak di sekolah. Itulah harapan kami sebagai warga pendidik di SMK Sindungin buat anak-anak puan-puan yang bersekolah di sana. Dan Tuan berharap selepas ini nanti, setelah kita mendengar kalimat slide dipaparkan bagaimana sebenarnya tanggung jawab kita sebagai bapak dalam mengatur selia pembelajaran anak-anak kita di rumah itu oleh Puan Zarina tadi dalam slide-nya UDK, dan begitu juga Mi Ganjaran atau My Ganjaran oleh guru ICT. Sebenarnya itu semata-mata kita buat bagi menarik perhatian, bagi memberi motivasi pada anak-anak puan-puan, ibu bapak supaya dapat mengikuti PDPR masa pandemi ini dengan baik. Seperti yang dilaporkan oleh Ketua Bidang Tibet tadi, supaya penyelaras iRespon silaku kehadiran. Ada sangat ramai lah murid tidak dapat hadir masa PDPR, terutama Form 2 yang disebutkan. Jadi sekali lagi saya mengharapkanlah kerjasama bapak tidak kira lah bapak itu datang daripada mana, tapi kita pastikan dengan balik apa yang dibentangkan tadi, cara kita mau kendalikan anak-anak kita supaya dapat mengikuti PDPR. Oke, itu saya daripada saya. Terima kasih banyak atas ruang masa untuk program pada pagi ini. Terima kasih juga kepada usaha UDK dalam menyediakan program demikian. Terima kasih. Okay, baiklah, terima kasih kepada Pengetua SMK Sindungin atas ucapan seperti tadi. Jadi kalau tidak ada sebarang perkara lagi yang ingin ditanyakan, okey, boleh saya tambah sedikit ya. Okey. Saya sambung lagi sedikitnya, tuan-tuan dan puan-puan yang hadir pada hari ini. Pihak sekolah mengharapkan tuan-tuan dan puan-puan akan menyebarluaskanlah apa yang didapati akan diperolehi hasil daripada program kita pada hari ini. Saya rasa mungkin ibu bapa lain memang teringin sangat mau mengikuti program ini, tetapi mungkin masing-masing ada kekangan. Jadi ibu bapa yang dapat hadir, dapat meluangkan masa pada hari ini, tolonglah diperluaskan dalam mana-mana grup-grup di sekitar di kawasan Sindungin ini. Akan biasa kita banyak grup dalam di kampung, ada grup bunga, grup masa, grup memancing fiskal. Okey, kita sebarluaskan apa yang hasil dapatan kita pada hari ini agar semua ibu bapa, semua penjaga tahu apa yang usaha pihak sekolah SMK Sindungin buat untuk memajukan, untuk memberi kejayaan kepada anak-anak tuan-tuan. Okey, itu sahaja. Assalamualaikum. okay, right. Dan saya selaku pengurusi majlis ingin mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih dan setinggi-tinggi penghargaan kepada semua guru, kepada semua barisan pentadbir, semua guru dan ibu bapa yang bertumpus lumus membuat yang terbaik kepada anak-anak kita di SMK Sindungin. Dan secara khasnya terima kasih kerana sudi hadir
dalam program kita pada pagi ini. Diharapkan program ini memberi manfaat kepada semua pihak dan dapat meningkatkan lagi kehadiran penglibatan murid-murid SMK Silumin dalam PTPR selepas ini dengan kerjasama daripada ibu bapa yang hebat. Okey, itu saja daripada unit counselling. Sebelum saya akhiri ataupun tutup program, bolehkah kita bergambar terlebih dahulu? Okey, sebelum habis ni kita bergambar terlebih dahulu untuk rekod. Minta tolong daripada Cikgu Terry. Mar, kasih off-nya presenting, kasih stop. Ya, semua pasang kamu punya kamera, pasang saja. Saya akan screenshot. Mana yang dapat masuk, masuklah. On saja. Guru-guru, ibu bapak boleh buka kamera. Tentunya tidak pula. Boleh. Sebagai record kita, komentasi. Buka saja. Akan di screenshot semua. Oke, terima kasih. Boleh sudah? Nampak sudah muka kamu. Thank you. Oke. Oke, thank you. Wah, hebat luar biasa. Hebat. Terima kasih banyak, Kak. Akhirnya Oke, terima kasih kepada semua yang hadir di hari Minggu. Ya. Jumpa lagi nanti. Selamat bersedia. Terima kasih. Terima kasih. Saya akhiri Terima kasih. dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih Cikgu. Terima kasih Cikgu. Waalaikumsalam. Puan. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih Cikgu. Terima kasih Cikgu. Terima kasih Puan. Terima kasih. Sudah kan?